Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Sungai Bakap Nur Zamri Latif meninggal dunia di Hospital Seberang Jaya dekat Bukit Mertajam. Beliau menghembuskan nafas terakhir pukul 1.38 tengah hari tadi. Pemergiannya disahkan Pesuruhjaya PAS Pulau Pinang Muhammad Fauzi Yusof. Keluarga Aliarham memaklumkan paras oksigennya rendah sebelum solat fardu Jumaat sebelum dilaporkan meninggal dunia. Nur Zamri, 54 tahun, menerima rawatan di unit rawatan rapi kerana mengalami keradangan dalam perut sejak awal bulan ini. Yang dipertua PAS Nibung Tebal itu memenangi pilihan raya negeri tahun lepas menewaskan calon Pakatan Harapan Nur Hidayah Cik Rus dengan majoriti 1,563. 63.